untuk Mara Bahaya Underground. Hari ni kita nak shoot video clip OST Mara Bahaya. Okay, hari ni kita orang ditajuk oleh Monster. Wow. Bukan kaleng-kaleng, hatiku mesti kering. Oh. Sekarang ni, aku pun nak share tau the making ni. Kau jangan mandai-mandai jual kat David Tio. Dari mana kau jilat ludah siapa kau? Why pun okay juga. Why not? Why not? Siapa bawa dari tu? Ada bawa motor tu? Ah, ni ya. Ada bawa motor tu? Hey. Berpikir. Sini. So I pun nak jadi kid juga. Ini tapi kid abang besar. Ini kid kecil, kid besar. Besar. Body kid. Tengok body kid. Body kid. Bro, lawak ayo. Okeylah. Ibu aku. Saya nak rap tapi tak sempat tulis. That's why I suruh kid buat. Lagu Amalina rap version coming soon. Ah. Oh yo. First time korang dengar, ha, korang dapat tahu. Ha. Ha, belum bagi tahu mak bapak lagi, korang dah tahu dah. Peace. Saro. Okay, kita dah habis. Macam ni lah shooting. Shooting dia benda yang paling best ialah time makan. Selalu kita dihidangkan makanan yang sedap-sedap. So, kereta tak gerak kan? Kita gerak. Lepas you dah masuk dia dah boleh lepas clutch. Tapi bila buat tu kena so, clutch kan. Racing dia nak you lepas you jalan jalan. Kita tengah nak buat packing. Dia takkan nak dia potong ke? Sebab sekarang saya main mati je dulu. Kita ambil bagi dia selesa bawa dulu. Dia dalam tu kan. Sebab dia tak selesa bawa pun. Okey dah boleh gerak, jom. Biasa bawa auto tapi hari ni auto tak boleh bro, manual menang. Umpan bawa kereta ke? Oh. Ah, so kita kena monitor lebih sikit. Kena bagi tunjuk ajar reaction.
kan power kita ni driver. Jadi kita tunjuk lagi putih-putih kita. Stand eh, driver. Kecut-kecut. Takut. Sekarang Kat tengah bagi brief nak buat drama dalam music video. Satu kali take, semua kena acting. Satu kali take, semua kali acting. Supra, Supra. Supra atau Towin? Eh, PZ4. Oh, okay. Eh, dulu you punya kereta bukan hitam ke? Eh, iyakah? Mana kereta saya? Oh, I potong rambut, kereta saya sudah hilang. Dia banyak Rudy. Kereta lah. Okay, I sekarang nak tanya Abang Rudy, kenapa jual kereta saya? Untuk siapa yang juara dan tinggal belakang tidak perlu nak bersuara. Tak ada bahaya. Nak siapa ni? Hah? Oh, video. Aku posing dari tadi. Hari ni kita ada geng-geng GT Max datang membantu. Ngam. So this is RB Fighter. Tadi dia pun pedal. Bila you tarik handbrake, kaki kanan pergi dekat brake, kaki kiri clutch. Di awal tadi. Eh, thank you Abang Rudy sebab tadi ajar Chai brief. Lepas ni kita ajar naik motor pula eh. Walaupun tadi teori sajalah. Motor tak boleh teori. Ah, ya. Yeah. Ah, tak Chai, kita motor ajar Chai supaya Chai ajar apa? Kak Syah, Kak. Ah. Tak tahu pun. Kak Syah. Apa yang saya nak sampaikan ke orang? Saya nak sampaikan satu benda je. Dalam dunia ni ada banyak karya. Karya muzik, karya b-boy, karya beatbox, lukisan. Yang ni, karya lagi satu yang banyak orang tak tahu pasal. Karya drifting. The art of racing. Art of drifting. Tapi bukan dekat NPE Highway, bukan dekat Karat Highway, dekat Sepang. Ha. Jangan lumba-lumba dekat highway macam ni. Okay, tak elok. Guna seatbelt, jangan guna phone. Ha. Aku harapkan lagu ni dia akan jangan power. Aku harap lagu ni kamu tengok-tengok boleh jalan ni lagu. Boleh jalan sebab jalan lah kan. Jalan lah. Bangke, bangke. Aku untuk siapa yang juara dan tinggal belakang tidak perlu nak bersuara. Tapi bro now, kudaku tak kurang-kurang jinelau bro. Mana kau jilat ludah siapa? Kau bawa kereta apa? Kereta mama atau bapa? Aku ending ni style lah. So, kita hari ni dah habis shoot untuk music video. Eh, dia tanya tengok game. Okay, ni wangan. Bila lagi? Keluar YouTube. Jangan cerita benda-benda yang tak elok. Okay, kita sambung. Kita cut lo. Kita cut lo. Okay, so kita dah habis untuk music video Mara Bahaya.
dekat lokasi di Alizo, Shah Alam. So far semua berjalan lancar walaupun penat. Muka kawan-kawan semua barai. Tapi macam inilah, nak buat video bukan mudah. Nak buat video tu tak masuk pun. Tengok macam tu je lah. Andy kata dia nak belanja macam siut dia. Jangan, jangan, jangan. Behave. Ah, salah, salah. Kita dah suruh behave, tapi macam ni lah. Menung je lah.